الحديث الخامس والثلاثون عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا بيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يكذبه ولا يحقره التقوى ها هنا ويشير إلى صدره 3 مرات بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه رواه مسلم. Hadis yang ke-35, ukhuwah dan hak-hak muslim. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jangan saling menghasut, saling menipu, saling membenci, saling membelakangi, dan jangan membeli barang yang tidak dibeli orang lain. Jadilah hamba-hamba Allah yang bersaudara. Orang muslim adalah saudara bagi muslim yang lain. Kerana itu tidak menzaliminya, tidak menelantarkannya, tidak membohonginya dan tidak melecehkannya. Takwa itu di sini, yakni sambil menunjuk dadanya 3 kali. Cukuplah seseorang dikategorikan jahat jika dia menghina saudaranya sesama muslim. Darah, harta dan kehormatan setiap muslim adalah suci terpelihara. Hadis riwayat Muslim. Tamam. Ini lanjutan daripada semua hadis-hadis sebelum ini yang menerangkan mengenai hubungan sesama kaum muslimin. Ad-dinun nasihah, la yu'minu ahadukum, la darar wala dirar. Ini sambungannya ataupun lanjutan daripadanya. Yang Nabi SAW-nya, la tahasadu, jangan kamu saling dengki-dengkian. La tanajashu, jangan kamu an-najsh ni, kalau sekiranya ada bidding kalau sekiranya bidding apa tu namanya? Bukan bidding, maksudnya bid lelong. Dalam lelongan ada namanya najsh ataupun al-munajashah. Maksudnya apa? Orang tu tidak akan balik, tapi pasal dia lelong, ia akan sekadar supaya orang tu bayar mahal. Contohnya macam dalam lelong atau 100. Setelah kena bid lagi 150. Kena bid lagi 200, kena bid lagi 350. Contohnya lah. So, kadang-kadang ada orang, ia tujuannya ikut lelong itu bukan kan bandar-bandar membalik, tapi sekadar kan mengenakan orang itu. Orang kayanya mesti ku naikkan harganya supaya ia membalik dengan harga yang tinggi. Ikut dia lelong je. Contohnya macam 100, 150, 200. Dinaikkan lagi 250, 300. Okeylah dapatnya. Yang penting yang bayar 300. Bukan bandar-bandar yang akan ikut membalik, tapi kan berjahat saja arah orang itu supaya yang bayar banyak. Itu tanya Joshua ni. Yang Nabi jangan buat itu. La tabaghadu, jangan saling membenci. Okey, bencian ni satu emosi yang dapat dikontrol. Tapi macam kaedah sebelum mana yang tadi ambil, apa sahaja larangan yang berbentuk larangan kepada perasaan, macam larangan marah, larangan ataupun perintah cinta, dan anis ini larangan benci, ia maksudnya larangan untuk perkara-perkara yang boleh menimbulkan kebencian. So, bila mananya Nabi jangan saling benci-membenci, jangan membuat perkara yang boleh mengakibatkan kebencian sesama kamu. Wala tadabaru, jangan kamu tinggalkan ataupun kamu left behind sesama kamu. Semua ni, dan terakhir sekalinya Nabi, wala bai'a ba'dukum ala bai'i ba'd, jangan kamu ambil pembelian orang lain. Apa maksudnya? Contohnya ada 2 orang ni, 2 orang jual beli contohnya. Artinya confirm sedang belilah. Berapa harganya? Berapa kau offer? 100. Artinya sudah berlaku persetujuan itu. Tinggalnya orang membayar dan mengambil saja. Datang dia seorang lagi lain, seorang yang lain cakap, jajan dulunya, aku kembalinya 200-nya. Ataupun berapa yang membayar? Berapa yang akan membayarnya? 100, aku kembali 200-nya. Untuk diambilnya. Diambilnya jual beli orang lain itu. Padahal sudah berlaku persetujuan. So, itu pun dia boleh juga. Sebab itu ada terkandung dalamnya makna mengkhianati hak muslim yang lain itu. So di sini jangan saling hasad dengki, jangan membuat perkara yang digelar sebagai najashah ataupun al-munajashah. Indah boleh saling benci-membenci, indah boleh left behind orang mukmin yang lain, dan indah boleh mengambil jualan orang lain. Itu semua termasuk daripada hak-hak muslim lain yang mesti tani jaga. Artinya dalam hadis qudsi sebelum ini, Allah Ta'ala-nya, inni haramtu zulma ala nafsi faja'altuhu bainakum muharrama. Ya Allah Ta'ala dalam hadis, untuk ingat hadis keberapa sebelum ini, ya Allah Ta'ala, aku telah mengharamkan kezaliman atas diriku, maka aku haramkan kezaliman untuk kamu. Fala tazalamu, janganlah kamu saling zalim-menzalimi. Dan hadis la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mencintai bagi saudara apa yang kamu cintai bagi diri kamu sendiri. An-nasihatu
a'immatil muslimin wa ammatihim, nasihat bagi pemimpin kaum muslimin dan orang awam bis durang. Ini ialah penerangan apa contoh-contoh perkara-perkara yang melanggar prinsip mahabbatu ataupun cinta kepada saudara lain seperti saudara sendiri. Apa prinsip apa benda-benda yang mengkhianati prinsip la tazalamu, jangan saling menzalimi. Apa benda-benda yang mengkhianati prinsip la darar wala dirar contohnya. Apa perkara yang mengkhianati prinsip an-nasihatu li a'immatil muslimina wa ammatihim. Ni antaranya saling hasad dengki. Dia boleh. Artinya dia bolehnya Nabi kita ni dengki. Apa maksud dengki di sini? Kita ni mengharap supaya nikmat itu hilang lah daripada orang itu. Orang itu dapat nikmat, kita ni dengki. Apa maksud dengki itu? Yang dilarang itu? Bila mana kita ni mengharap jauh dalam hati kita ni supaya orang itu hilang nikmatnya. Itu dengki. Ada lagi satu, kalau dalam bahasa Melayu kan ucap dengki juga, tapi bukan dengki yang dilarang itu, which is kita ni bukan mau nikmat itu hilang. Kita ni bersyukur atas nikmat yang dikurniakan oleh orang itu, tapi dalam masa yang sama kita ni berusaha untuk memperoleh nikmat yang sama. Itu bukan hasad lah yang dilarang itu. Tapi hasad di sini tu kita ni mau nikmat itu hilang oleh orang itu dan dibagi lah kita ni. Bukan saja kita ni mau nikmat itu, kita ni mau nikmat itu hilang lah daripada dia. Itu hasad. So di antara mukmin dia boleh ada benda ni. Dan dapat kita lihat bahawa benda ni benda yang berbentuk hati. Artinya ia satu yang berlaku dalam hati kita ni. So akhirnya ia balik juga semula kepada apa tu namanya al-ihsan itu. Artinya anta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Untuk menyembah Allah Taala seperti mana kamu melihatnya. Kalau kamu tidak melihatnya maka Allah Taala melihatmu. Sebab untuk membersihkan diri daripada hasad ini, cuma dengan membuang segala kecintaan kepada dunia dan kepada selain Allah Taala, which is tadi ambil daripada hadis-hadis sebelum ini kan tu, izhad fid dunya yuhibbakallah, sama min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni falyakul khairan aw liyasmut. Semua tu membantu dalam mengosongkan hati daripada kecintaan kepada selain Allah Taala sehingga tinggal Allah Taala sahaja dalam hatinya, dan pada ketika tu tersuci daripada segala pikir-pikir hati, dan tema tu ia mencapai keikhlasan itu yang tadi ambil pada hadis pertama. So antaranya yang larangan di sini adalah tahasadu, la tanajashu. Benda tadi itulah yang saling lelong melelong itu, bukan untuk membalik tapi untuk menganakan orang saja. La tabaghadu, benci membenci. La tadabaru, ini semua melanggar prinsip hak yang kita ni mesti tunaikan sesama kaum muslim. Artinya demi kita ni bersaling hasad dengki, saling benci membenci, saling menganakan satu sama lain, itu melanggar hak muslim lain yang perlu tani tunaikan. Sebab tu Nabi ingati di sini nya selepas yang begitu larangan, artinya wa kunu ibadallahi ikhwana, dan jadilah kamu hamba Allah Taala yang bersaudara. Sebab innamal mu'minuna ikhwah, kan dalam Quran. Itu prinsip yang jelas dalam Quran. Kaum mukmin itu bersaudara. Siapa yang beriman kepada Allah dan Rasul, saudara kita ni. Dan malah persaudaraan dalam agama lebih kuat daripada persaudaraan dalam darah. Artinya, okay, kalau tadi bandingkan one to one sajalah. Ada persaudaraan darah, tapi yang indah bersaudara dari segi agama. Dengan bersaudara dari segi agama, tapi indah bersaudara dari segi darah. Mana yang lebih utama? Persaudaraan dari segi agama lagi utama daripada persaudaraan dari segi darah. Tapi kalau ia bergabung, ia bersaudara dari segi agama dan dari segi darah, dan itu lebih utama lah. Tapi ini maksudnya kalau dibandingkan one to one saja. Ada orang ini kita ni bersaudara sama ke dia dari segi darah daging. Tapi dari segi agama dia bersaudara, ya agama lain. Dengan orang yang tadi bersaudara dari segi agama, tapi tadi dia bersaudara dari segi darah daging. Mana lagi kuat yang ini? Persaudaraan dari segi agama. Dan ini jelas dalam perang Badar contohnya, ataupun zaman Nabi SAW, di mana dalam perang Badar itu terdapat anak yang memerangi bapanya, terdapat adik-beradik yang memerangi adik-beradiknya sendiri, terdapat anak buah yang memerangi bapa saudaranya, dan lain-lain. Menunjukkan bahawa persaudaraan dalam agama itu lebih didahulukan dan diutamakan daripada persaudaraan darah semata-mata. Ini berbeza kalau ada kombinasi gabungan persaudaraan darah daging dengan persaudaraan agama, dan itu didahulukan atas persaudaraan agama sahaja. Itu dari segi hukum fikihnya lah. So akan tetapi poinnya di sini ialah kaedah asalnya ialah semua orang mukmin ini bersaudara, yakni mesti kita ni menganggap dari segi mindset kita ni dan cara kita ni merasa durang itu sebagai saudara kita ni bandar-bandar. Kita ni malah mendengar orang mukmin itu bersaudara, ataupun orang mukmin itu persaudaraan kaum muslimin contohnya. Malah tani dengar. Tapi yang perlu tani tanya ialah adakah benar kita ni feel ataupun kita ni rasai itu
dengan saudara mukmin yang lain yang bukan saudara kandung kita ni? Kah masih alum ada? Sebab yang dituntut Allah Ta'ala tu cuma tu. Artinya persaudaraan yang dituntut dalam Islam itu ialah persaudaraan yang kita ni dapat rasa tu, yang ia tu saudara kita ni, ataupun cara kita ni memandang ia tu sebagai saudara kita ni. Itu tuntutan utama. Sebab itu ataupun rasa tu yang mendasari yang lain. Bila mana kita ni merasa dan mengetahui dan mempercayai dan menghadirkan kefahaman bahawa okey, orang ni saudaraku, dan baru datang yang lain. Oleh sebab ia saudaraku, dan aku tidak akan menjantahi ke dia. Oleh sebab ia saudaraku, aku akan suka untuknya apa yang aku suka untuk diriku sendiri. Oleh sebab ia saudaraku, aku tidak akan hasad arahnya, dan lain-lain. Sebab didasari oleh ani dulu. Kunu ibadallah ikhwana. Lalunya nabinya al-muslimu akhul muslim. Seorang muslim atau saudara bagi muslim yang lain. Nya la yazlimuhu, ia tidak akan menzalimi saudaranya sendiri. La yakdzibuhu, ia akan menipu saudaranya sendiri. La yahqiruhu, ia akan menghina saudaranya sendiri. At-taqwa hahuna wa yushiru ila sadrihi 3 marrat. Dan takwa itu di sini. Artinya takwa itu bukan satu benda yang nampak. Takwa itu satu benda yang berada dalam hati. So artinya apa? Kita ni hanya berhukum menurut kepada apa yang zahir. Bila mana orang itu secara zahirnya itu muslim, maka saudara tani. Dia payah kita ni kan cari tahu benar kan ni muslim, kayak ni jahat sebenarnya. Dia payah. At-taqwa hahuna. Yang kita dihukumkan yang zahir sahaja. Iaitu muslim ke tidak? Muslim. Dan kalau ia muslim dia saudara tani. Tani tidak boleh menzaliminya, tani tidak boleh menipunya, tani tidak boleh menghinanya. Bihasbi imri'in minasyarri an yahqira akhahul muslim. Ini cukup tahu orang itu dikira sebagai orang jahat bila ia menghina saudaranya orang muslim itu. Artinya demi si orang itu menghina muslim yang lain, dihinanya dengan penghinaan, nanti direndah-rendahkan. Apatah lagi depan orang lain lah. Maka sudah cukup untuk itu ia digelar sebagai orang jahat. Artinya walaupun dia contohnya dari segi lainnya itu sempurna. Artinya contohnya ia rajin ke masjid, contohnya ia selalu bersedekah dan lain-lain. Tapi adakah itu menjadikan ia orang baik? Belum, selagi mana ia masih mulutnya menghina muslim yang lain itu. Balik semula, dan itu mengingatkan tanya hadis yang tadi kan tu. Kufa anka hadza. Nya Nabi jaga lidah ni. Sebab sudah di sini nya bihasbi imri'in minasyarri an yahqira akhahul muslim. Cukup untuk orang itu dikira sebagai jahat demi saja ia menghina saudara yang muslim itu. Artinya menghina orang muslim itu pada dirinya sendiri, tidak payah digabungkan dengan yang lain, cukup untuk menurunkan darjat orang itu dari baik ke jahat. Artinya sangat-sangat signifikan ia punya kesan itu. Sebab itu tadi hadis tadi kan tu, hadis Muaz itu, yang nabinya kuffa anka hadhihi, jaga benda ni, lidah ni. Falyaqul khairan aw liyasmut, dalam hadis yang lain. Sebab bahaya, lidah itu bahaya wah. Ia membagi kesan yang besar diri kita ni sendirilah sebagai seorang muslim. Nya kullul muslimi 'alal muslimi haram. Setiap muslim atas muslim yang lain itu haram. Dari segi apa? Damuhu, nyawanya, maluhu, hartanya, wa irduhu, dan kehormatannya. Cuba lihat ni hadis ni, ia meletakkan satu dasar yang kukuh dalam menetapkan hubungan di antara sesama manusia. Artinya kan kita ni sudah tahu daripada hadis-hadis sebelum ini bahawa kita ni boleh bahagikan kewajipan ni ataupun hak ni kepada dua. Allah Ta'ala yang mesti tani tunaikan, dan hak sesama hamba yang mesti tani tunaikan. Tadi boleh bagikan cuma tu. Dan hak sesama hamba ni didasari oleh apa? Oleh ani. Al-muslimu akhul muslim. Seorang muslim itu saudara bagi muslim yang lain. Dari sana tu, daripada mindset dan worldview itu baru timbul yang lain itu. Indah kita ni kan tersurung kan menipu, indah kita ni tersurung kan menjahati, indah kita ni tersurung kan mengucap ataupun menghina dengan hinaan yang jahat. Dan kata itu surongkan banci, hasad dan lain-lain. Sebab worldview tadi itu sudah menyatakan dan meletakkan orang itu sebagai saudara kita ni. Kalau dia awak kira adik-beradik sajalah contohnya. Indah kita ni kan nyorang sebekelahi manapun tadi dengan adik-beradik tadi. Indah tadi nyorang kan tersurong menjahati sampai ia nyorang celakalah contohnya. Indah ada nyorang limit boundaries yang tadi taruh sebagai adik-beradik sesama adik-beradik itu untuk indah kita itu surong lah. Tapi itu benda yang sama patutnya tadi buat untuk seluruh kaum muslimin itu. Supaya tadi dia tersurong kan membuat benda-benda yang sepatutnya. Ataupun supaya kita ni berusaha lebih untuk menunaikan hak-hak bisdurang. Seperti mana yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala itu. Sebab itu kenapa hadis ini diletakkan di sini. Sebab ia menyusun dan meletakkan foundation untuk keseluruhan hak sesama muslim yang lain. Ini konsep prinsip persaudaraan sesama muslim itu.
Ini yang disebutkan di sini ni hanya sebahagian saja. Artinya hanya sebahagian contoh saja. Tapi banyak lagi hak-hak lain yang dipelajari dalam ilmu-ilmu yang khusus lagi, which is ilmu fikih terutamanya. Soal tu, kalau lihat di sininya, yang ujungnya, kullul muslimi 'alal muslimi haram damuhu wa maluhu wa 'irduhu. Dan ini aku rasa satu prinsip yang berulang kali diulang dalam hadis-hadis yang lain. Nyawa, harta sama kehormatan muslim itu perkara yang red line. Dia boleh kita ni kacau, dia boleh kita ni rampas, dia boleh kita ni khianati. 3 ni. Kalau sebelum ni tadi fokus ada 2. Nyawa sama harta. Ini ada 3 lagi. Kehormatan seorang muslim. Dia boleh kita ni suka-suka merampas nyawa orang. Dia boleh tadi suka-suka mengkhianati harta orang, mengambil harta orang sesama muslim. Dan dia boleh kita ni suka-suka merendahkan kehormatan dia orang. Mengucap ia depan orang ramai, menghina ia depan orang ramai, contohnya menjatuhkan air mukanya dan lain-lain. Itu semua bukan daripada ataupun itu semua melanggar dan mengkhianati brokot sesama muslim itu.